أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه موالا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم قال رب شرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي الفاتحة إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى سيدنا مهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وأستاذنا العظم الفقيه المقدم محمد بن علي علوي وجميع ساداتنا الأبي علوي وأصول ثم إلى صاحب المؤلف الكتاب الأذكار للإمام زكريا شرف النواوي رحمه الله تعالى وصاحب مترجم هذا الكتاب شيخنا وأستاذنا ومربينا الحبيب أحمد بن محمد بن سميد أن الله يفتح علينا وعليكم فتوه العارفين ويفقهنا وإياكم في الدين وعلى من نوى أصلفنا صالح وعلى من نوى شيخنا ومربينا سيد الإمام سيد الوالد الحافظ المسند المربي المرشد الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيد وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين نويت التعلم والتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاء والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين Para jemaah muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sehat wal afiah dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Para jemaah yang dirahmati Allah untuk tidak membuang masa, mari sama-sama kita lanjutkan pengajian kitab al azkar yang disusun oleh Imam An Nawawi rahimallahu taala maka kita sampailah kepada bab yang memperjelaskan tentang mukaddima pengarang kitab ini dan telah pun kita baca separuh daripada mukaddima kitab ini maka hari ini insyaallah kita akan selesaikan bab mukaddima dan kalau ada waktu kita akan masuk dengan pada bab yang pertama yang <coughs> kita akan masuk pada bab yang pertama kalau ada waktu insya-Allah. Ya. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Diperjelaskan pada mukaddimah pengarang kitab ini yaitu pendahuluan pengarang kitab Al-Adhkar ini diperjelaskan insyaallah saya akan menyebut saya di sini bukanlah saya tapi pengarang kitab ini yaitu Imam An-Nawawi rahimallahu taala ya saya akan menyebutkan ganti isnad itu apa yang lebih penting daripadanya yaitu yang memang perlu selalunya dan dia adalah keterangan tentang hadis yang sahih, hadis yang hasan, hadis yang dhaif dan hadis yang munkar. Kerana semua itu memang sangat perlu diketahui oleh manusia oleh semua manusia kecuali segelintir dari para ahli hadis. Inilah yang patut diberikan perhatian sewajarnya. Baik, apa maksudnya ni para jemaah sekalian? Maksudnya di dalam kitab Imam Nawawi ini iaitu kitab Al-Adhkar, ya. Imam Nawawi rahimallahu taala mengeluarkan hadis-hadis yang diriwayatkan oleh beberapa para alim ulama cuma ada sebahagian hadis itu yang berbentuk hadis sahih. Ada sebahagian hadis itu berbentuk hadis hasan dan sebagainya ya tetapi tidak dapatlah Imam Nawawi rahimallahu taala ya nak menyebutkan rawinya rawi ni bagaimana rawi ni rawi ini macam gini para jemaah sekalian ya aa, contoh ya saya meriwayatkan hadis yang mana saya dengar daripada guru saya Guru saya dengar daripada gurunya Gurunya dengar daripada gurunya Gurunya dengar daripada gurunya, daripada gurunya Daripada gurunya Daripada gurunya Daripada gurunya dari Daripada gurunya Sampai kepada salah satu dari sahabat Nabi Dan dari sahabat Nabi itu pun Mungkin sahabat Nabi ini juga Meriwayatkan hadis ini Yang dia dengar daripada sahabat Nabi lagi satu Ataupun langsung Sahabat Nabi ini jelaskan Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini rawi jadi Imam Nawawi dia pendekkan rawi tersebut ya tanpa dia sebut sebagai in detail sekali ya sebagai ya tanpa dia sebut sebagai in detail tapi hadis itu ada kalanya dia hadis sahih dan ada kalanya dia hadis Hasan. Dan kalau awak lihat di dalam kitab Al-Adhkar -Al Imam Nawawi ini Imam Nawawi ada sedikit ya di apa nama uh, nota kaki kitab ini, ha, Imam Nawawi ada memperjelaskan ya bagaimana itu hadis sahih, bagaimana itu hadis hasan. Ha, mari kita baca nota kaki dia tu para jemaah sekalian. Perkataan sahih kata Imam Nawawi, biasanya disifatkan pada badan. Ya, sahih badan badan, tubuh badan, badan. Kemudian dijadikan sifat bagi hadis. Ya. Hadis itu ada sifatnya. Sifatnya apa? Kadang-kadang hadis ini kita dengar ini hadis sahih, kadang-kadang kita dengar ini hadis da'if, Ah ha, itu sifat hadis. Ya. Dan dia terbagi kepada dua. Sahih ini terbagi kepada dua. Sahih pada zatnya iaitu hadis yang bersambung sanatnya kepada seorang rawi yang adil Adil berarti apa? Jujur Benar bicaranya Tanpa penyelewengan Atau cacat yang membahayakan ha. Dan sahih bagi selainnya ya Sahih yang kedua pula Ialah bila rawinya Di bawah tingkat yang pertama Dalam penelitian dan kebagusannya ha. Itu rawi tersebut yang meriwayatkan hadis ah ha, itu makna rawi para jemaah sekalian maka hadisnya tingkat hasan maksud hasan bagus bukan nama saya tau ya eh, oh ini usul hasan lah jadi ini hadis usul hasan bukan saya tak riwayat hadis para jemaah sekalian ah ha, sebab saya tak layak untuk riwayat hadis sebab saya tak sampai kepada martabat orang yang boleh meriwayatkan hadis ini nama dia muhaddis ya yeah? muhaddis para jemaah sekalian. Ha, ah yeah? ya, zaman sekarang nak cari orang muhaddis tu susahlah. Susah nak jumpa para jemaah sekalian. Sangat-sangat susah nak jumpa, apalagi nak cari orang yang al-hafiz, al-musnid. Ah ha, ni dia, susah para jemaah sekalian. Al-hafiz al-musnid, bagaimana para jemaah sekalian? Al-hafiz ataupun al-musnid ini adalah orang yang hafal lebih daripada 100 ribu hadis. Ada ulama jelaskan lebih daripada 200 ribu hadis berserta dengan sanad dan matan. Sanad dan matan tu bagaimana hadis. Nantikan ada ada uh, apa nama? Nantikan ada penjelasan tentang hadis tu. Jadi sanad dengan matan tu apa? Sejarah riwayat orang-orang yang orang-orang uh, yang meriwayatkan hadis itu semua ada dekat sini. Ah, nak cari orang macam gini susah para jemaah sekalian. Ya, apa yang saya tahu alhamdulillah guru kami Al Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid beliau adalah seorang beliau adalah salah satu daripada beberapa para alim ulama yang masih ada zaman sekarang ini yang berupa al hafid yang berupa al musnid sampai sampai diperjelaskan apa oleh para alim ulama sekiranya kalau engkau jumpa ada ulama yang seperti ini maka apa ikut perjalanan dia Dah tak perlu tanya lagi lah dengan dia. Ini betul ke tak betul? Ini boleh buat ke tak buat? Ini Nabi buat ke tidak? Dah tak perlu lagi tanya dah Ikut cara dia sudah. Sebab dia punya cara tu adalah cara betul. Jadi kalaulah katakan dia angkat takbir begini, jadi kita pun angkat angkat takbir begini. Kita jangan tukar angkat takbir beginilah, beginilah, beginilah. Tak payah. Begini beginilah dia. Ah, ha, tu maksud dia. Para jemaah yang dirahmati Allah. Tapi mau cari orang macam gini susah. Ah, ha, tu dia. Ya, yeah? kebanyakan ada sebahagian orang-orang yang macam gini mereka zahirkan nampak ini dia. Sebahagian dari mereka mereka dia baca je. Ah, ha, mereka tak mau zahirkan, mereka tak mau nampakkan. Ah ha, ini sifatnya ulama. Ah, ha, jadi macam mana kita nak tahu? Ah ha, kita kita sebagai penuntut, sebagai orang, sebagai student kena cari guru lah. Student mesti cari guru Bukan guru cari student Stu, Guru kalau cari student ah, ha, Ini sudah lain cerita Para jemaah sekalian Gitulah dia Ya yeah? Gitulah dia Baik Hadisnya tingkat Hasan Maksud Hasan bagus Kemudian bertingkat pula Dengan berbagai-bagai jalannya Sampai kepada tingkat sahih Ah, ha, Dia macam mana Para jemaah sekalian Kadangkala -kadang, Hadis ini Dia bukan satu riwayat saja Awak oh, tengok para jemaah sekalian Kalau awak buka Uh, kitab hadis Imam Nawawi yang bernama Riyadhus Salihin. Di situ di dalam hadis tersebut, di dalam kitab Riyadhus Salihin, Imam Nawawi memperjelaskan apa? Menurut riwayat Imam Bukhari, ya, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tiap-tiap hari beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala sebanyak 100 kali. Ini riwayat Imam Bukhari Yang mana Imam Bukhari mengambil riwayat daripada Fulan, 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 Fulan Sampai ke Rasulullah SAW Imam Muslim punya meriwayatkan Sama juga Rasulullah beristighfar Dan sebahagian daripada rawi-rawinya itu ya Sebahagian daripada rawi-rawinya itu Ada di dalam Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim tapi Imam Muslim jelaskan apa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beristighfar satu hari satu malam sebanyak 70 kali. Ha tengok. Jadi Imam Nawawi memperjelaskan apa? Mana satu betul? Apakah hadis Imam Bukhari betul? Apakah hadis Imam Muslim betul? Apa dijelaskan oleh para alim ulama? Dua-dua betul. Tak ada yang salah. Dua-dua betul, tak ada yang salah seperti mana guru-guru kami dulu jelaskan saya ingat juga aa, sebahagian daripada guru-guru kami sewaktu kami berada di aa, pondok pesantren Zainul Hasan Genggong dulu kami mengaji kitab hadis dengan almarhum al-arif Al billah ya Kiai Muhammad Hasan Saiful Islam salah satu daripada muridnya almarhum Said Muhammad al-Muhaddi al-Muhaddith al-Haramain Said Muhammad bin Alwi bin Abbas al-Maliki ataupun dekat Singapura terkenal dengan namanya Imam Maliki Mekah ya beliau memperjelaskan apa hadis Imam Bukhari atau hadis Imam Muslim tak ada yang salah betul jadi kalau dijelaskan Rasulullah istighfar satu hari 100 kali pun betul, Rasulullah istighfar satu hari 70 kali pun betul. Yang tak betul adalah orang tak mau istighfar. Ah ha, begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah ya. Kenapa di, kenapa beliau beliau memperjelaskan betul? Sebab mereka ulama-ulama, orang-orang alim, orang-orang seperti Imam Muslim sampai kepada martabat boleh meriwayatkan hadis Imam Bukhari sampai kepada martabat boleh meriwayatkan hadis. Kita nak salahkan Imam Bukhari ataupun nak salahkan Imam Muslim siapa kita? Berapa banyak yang kita boleh riwayatkan hadis. Sekarang saja baca hadis banyak yang tak faham, habis lepas tu nak salahkan ulama. Oh tak boleh para jemaah sekalian. Ha, ah begitulah dia. Ya. Begitulah dia yang dijelaskan, ya. Baik, uh, saya rasa apa yang telah dijelaskan di nota kaki imam uh, di dalam kitab uh, apa nama al-azkar ini telah pun tadi saya rangkum dan telah pun saya jelaskan. Baik. Diperjelaskan inilah yang patut diberikan kepada uh, perhatian sewajarnya. Uh, jadi sebab itu perlu untuk kita ambil berat daripada mana hadis ini datang. Ha, tapi kalau hadis ini datang daripada seorang ulama seperti Imam Na, Imam Nawawi, dah tak payah lagi kita tanya hadis ini boleh pakai ke tak boleh pakai sebab bukan hanya kita nak bukan hanya kita apa tadi seperti saya jelaskan kita Imam Bukhari pun level Imam Bukhari pun bukan level Imam Muslim bukan nak cari level Imam Nawawi pun kita takkan sampai. Jadi apa dijelaskan oleh para alim ulama ikut sudah para jemaah sekalian. Selesai. Jangan try nak kaji-kaji hadis. Ada orang tu dia try nak kaji-kaji hadis. Mana boleh macam gini, mana boleh macam gini. Ah, ayo susah para para jemaah yang ya para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ya. Salah satu kisahnya sahabat Nabi bila Nabi SAW alaihi wasallam telah wafat, ya. Apa uh, lupa saya, apakah Imam Abu Hurairah ataupun Imam Anas bin Malik. Ini dua-dua adalah sahabat Nabi SAW alaihi wasallam orang datang kepada mereka menanyakan kepada mereka suatu soalan ya mereka orang minta fatwa daripada mereka minta jawapan daripada mereka ada tak uh, apa nama uh, keputusan ataupun hadis daripada Rasulullah menjelaskan ceritanya begini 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 apa yang dibuat oleh mereka mereka nak jawab tu dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam apa yang mereka buat para jemaah sekalian mereka mandi bersihkan tubuh badan wuduk pakai baju yang bagus pakai wangi-wangian ya dan apabila mereka keluar daripada rumah mereka untuk menjawab pertanyaan orang tersebut bila orang satu kampung Madinah ni satu kampung Madinah ni nampak para jemaah sekalian ya satu kampung Madinah ni nampak ya orang ini sahabat Nabi ini keluar daripada rumahnya untuk meriwayatkan hadis satu kampung pekik memperjelaskan apa memperjelaskan apa? Laqad bu'itha Rasulullah katanya. Laqad bu'itha wa laqad bu'itha Rasulullah katanya. Apa maksudnya Rasulullah hidup kembali? Rasulullah hidup kembali. Ini sahabat beriwayatkan hadis. Allahu Akbar. Berdiri bulu rumah saya para jemaah sekalian. La ilaha illallah ya ha, begitulah dia jadi kita tak usahlah nak nak try apa ini hadis ni sahih okey kenapa dia sahih eh? cuba kita cari dia punya rawi rawinya betul ke tak betul <gifat> ya kita tak sampai kepada level level tersebut sudah jangan try try nak sampai nanti panjat jatuh kaki patah susah ha begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah minta maaf lah ya minta maaf hmm. baik diperjelaskan ya uh, dan yang patut ditahkik yaitu di, di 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 dinilai ya di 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 dijaga betul-betul oleh seorang pelajar dan para penghafal yang benar-benar mengerti pada para tokoh hadis yang dipercayai. Kemudian saya akan menambah kepadanya insya-Allah beberapa faedah-faedah yang berharga daripada ilmu hadis. Masalahnya masalah-masalah uh, fiqah ya yang penting masalah-masalah tentang bab fikih yang penting ya kaedah-kaedah uh, yang perlu cara-cara mendidik jiwa dan tata tertib yang mesti dikenal pasti oleh para salik apa tu para salik orang yang mencari ilmu ha tu dia ya dan nanti segala yang saya sebutkan iaitu Imam Nawawi sebutkan merupakan semacam penerangan agar mudah ditangkap oleh kefahaman orang-orang awam dan para pelajar ilmu pengetahuan agama. Ha tengok. Sebuah riwayat yang kami petik daripada Abu Hurairah radhiyallahu an daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabdanya, man da'a ila hudan kana lahu minal ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim syai'a. Apa maksudnya sesiapa yang menyeru kepada suatu petunjuk suatu hidayah maka baginya pahala seperti pahala-pahala siapa yang mengikutinya tiada dikurangi daripada pahala-pahala mereka itu walau barang sedikit pun maksudnya apa para jemaah sekalian barang siapa yang mengajak orang untuk untuk menuju kebaikan barang siapa yang memberikan kefahaman kepada orang ini maksudnya begini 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 maka pahalanya sama seperti apa sama seperti orang yang menyampaikan ah tu dia para jemaah sekalian pahalanya besar ya telah pun saya jelaskan dalam beberapa pengajian-pengajian yang lalu diperjelaskan apa para jemaah sekalian orang yang menuntut ilmu kerana Allah itu malaikat tasbihkan mereka orang yang menuntut ilmu orang yang menyebarkan ilmu kerana Allah dan tidak pernah tanya tentang imbalan ya Oh awak nak belajar dengan saya ha, Bayar adalah ha? Ya? Ha, Saya kalau awak nak baca kitab apa Oh kitab ni harga dia sekian ha, Berapa ha, Kalau ini begini Kalau ini begini Kalau ini begini Kalau ini begini eh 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 Hmm. Ya? Orang yang menuntut ilmu dan dan mengajar Betul-betul kerana Allah Ikhlas lillahi ta'ala Maka Apa para jemaah sekalian Ya, malaikat istighfarkan dia malaikat tasbihkan dia dan dipayung oleh malaikat. Bererti apa? Orang yang mengajar dengan orang yang belajar sama dapat pahala besar, masya-Allah. Diperjelaskan lagi oleh Imam Nawawi rahimallahu taala, sebenarnya saya ingin membantu orang-orang yang menuju ke jalan kebaikan dengan memudahkan perjalanan kebaikan itu menunjukkan mereka jalannya serta menerangkan cara-cara menghayatinya dan menyeronokinya ha tengok imam nawawi dia nak terangkan ya kepada orang yang menuntut ilmu ni cara dan cara yang paling baik memudahkan orang untuk menuntut ilmu tunjuk cara dia bagaimana nak mengamalkannya ya dan agar supaya bila dapat terangkan dengan sebaik mungkin orang itu tak kala mereka mengamalkan mereka pun dapat merasakan nikmat dan dapat menghayati ibadah tersebut saya sebutkan di awal kitab ini beberapa fasal, ya beberapa bab yang penting, yang sangat diperlukan nanti oleh orang-orang yang memiliki kitab ini dan mereka yang mengambil berat tentangnya. Kemudian jika ada di antara para sahabat Siapa yang tiada terkenal kepada sesiapa yang memang tiada mengambil berat Dari hal ilmu tentang pengetahuan para sahabat Maka saya akan mengingatkan kepadanya Dengan berkata saya meriwayatkan daripada fulan sahabat Nabi Supaya jangan ada orang yang meragukan persahabatannya dengan Nabi SAW Berarti apa para jemaah selera Imam Nawawi nak jelaskan Dan juga boleh kita faham di sini Boleh kita bilang apa kalau uh, ya, kalau kita menuntut ilmu cari orang yang pakarnya cari orang specialistnya cari orang ahlinya supaya nanti kalau orang tanya eh awak ni tahu buat begini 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 ni awak dapat daripada mana awak belajar daripada mana jadi kita bilang, oh saya belajar dengan fulan ha saya contoh orang tanya ustaz, dulu ustaz baca kitab ni ustaz belajar dengan siapa? Oh saya belajar dengan guru saya. Dekat mana? Madrasah Tanjung almarhum Ustaz Muhammad Nur bin Taib. Oh setelah itu Oh pernah juga saya baca kitab ini Dengan Habib Ahmad bin Sumit Pernah juga saya baca kitab ini Dengan uh, Almarhum Kiai Muhammad Hasan Saiful Islam Pernah juga saya uh, baca kitab ini Dengan Kiai Muhammad Hasan Mutawakil Alallah Allah Pernah juga saya uh, baca kitab ini Dengan Almarhum Habib Ali Mashhur bin Hafid Mufti Tarim Allah Yerhamhu Pernah juga saya Saya belajar dengan Habib Umar bin Hafid Kitab ini, kitab ini Ha jadi apa Dia tahu Ya jadi bila kita nak cakap sesuatu tu Oh dia ni belajar dengan ulama ni Ustaz ni, ustaz ni Ah ok jadi betul lah jalan, jalan dia Betul lah jalan dia ah, Jadi sebab itu Mau belajar, cari, mau belajar Mesti ada guru Mesti ada kitab Tak ada guru, tak ada, tak ada kitab siapa dia punya kitab main dengar saja siapa dia pergi guru social media inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ah ha, gitulah dia baik seterusnya para jemaah sekalian saya cuma mengisi buku ini ya sekali lagi saya jelaskan saya di sini bukan saya tapi Imam Nawawi rahimahullah ta'ala Saya cuma mengisi buku ini dengan kumpulan hadis yang terdapat pada kitab-kitab yang masyhur Semata-mata Yang ia menjadi sendi-sendi Islam Iaitu lima kitab yang masyhur Disebutkan Kitab Sahih Bukhari hmm. Kitab hadis Sahih Bukhari Kitab Sahih Kitab hadis Sahih Muslim Kitab Sahih Uh, sunan Abi Daud Kitab Hadis Sahih Sunan Abi Daud Kitab Hadis Sahih Sunan At-Tirmizi Kitab Hadis Sahih Sunan An-Nasa'i Ah, tu dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala ya Ada juga para alim ulama jelaskan uh, apa nama ashabus sunan tu 6 orang bukan 5. Imam Nawawi jelaskan lima Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Abi Daud Imam Tirmidhi, Imam Nasai Ada juga ulama' jelaskan enam orang Siapa? Imam Ibn Majah ha, Ini dia, enam orang Para jemaah yang dirahmati Allah subhanahu wa ha, ta'ala ya. Ada lagi Di bawah mereka yang disebut dengan apa? Yang disebut dengan Imam Hakim Imam Hakim mempunyai Kitab yang namanya Al-Mustadrak Al-Mustadrak ala sahihin katanya ya Al-Mustadrak kitabnya nama Al-Mustadrak yang memperjelaskan tentang dua kitab yang sahih yaitu Imam Muslim dan Imam Bukhari ha begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah ya hmm. dan terkadang-kadang ada juga yang saya petik dari kitab-kitab masyhur yang lain tetapi tidak banyak kitab-kitab masyhur yang lain para jemaah sekalian ya kitab-kitab masyhur yang lain berarti apa? Ya, kitab-kitab yang mu'tabar. Yang sudah menjadi kitab rujukan para alim ulama. Ha, jadi Imam Nawawi nukil daripada kitab ini sikit, nukil daripada kitab ini sikit, nukil daripada kitab ini sikit. Ah ha, ini nak nukil daripada kitab pun ada ilmunya. <tuk> tak boleh main suka-suka buka kitab ini sikit, okey baca, oh dalam ni jelas gini, yang ini buka gini jelas ini gini kali. Hmm, mau tahu cara nukil? Ya, mau tahu kalau tak tahu cara nukil, jadi saya kasih contoh. Kalau orang tak tahu cara nukil daripada apa? Mengambil pendapat-pendapat ulama kalau tak tahu dia ada ilmu dia tu para jemaah sekalian, ya. Ada cara dia. Kalau tak tahu, main cekup muat saja ibarat seperti apa? Orang masak tapi curi resepi. Ah, ha, macam tulah. Ha, ya. Minta maaf ya kalau saya terlepas cakap tu. Lah. Minta maaf tapi itulah keadaan zaman sekarang. Ah ha, tu dia. Dan ada lagi yang menyeramkan, dia jelaskan apa? Oh, adalah ulama jelaskan demikian. Baik kalau ada ulama jelaskan demikian, siapa nama ulama tersebut? Apa nama kitabnya? Hmm. Cuba datangkan. kadang, -kadang zaman sekarang bukan bukan nama ulama, bukan nama kitab, dia karang sendiri. La ilaha illallah. Lagi susah apa perkara. Ha, ha. minta maaflah para jemaah sekalian ya Ada pun juz-juz kitab yang lain dan musnad-musnad hadis ya musnad musnad berarti kitab-kitab hadislah ya saya tidak menukil daripadanya satu pun melainkan jika terlalu perlu di setengah-setengah tempat ha, saya tidak menyebut dari kitab-kitab pokok yang terkenal itu pun mana-mana yang dianggap hadis daif kecuali jarang sekali dia hadis dhaif pula bagaimana? Ya hadis yang lemah para jemaah sekalian. Ha, ya. Kita pula memahami ilmu hadis kalau hadis yang lemah, hadis yang dhaif pula tu, ialah kadang-kadang ada orang memperjelaskan apa? Oh ini hadis dhaif, tak boleh pakai. Buang hadis ni haram. Para alim ulama memperjelaskan bukan gitu cara dia. Memang ada martabat hadis ini hadis sahih ini hadis hasan ini hadis mutawatir ini hadis apa ini hadis uh, dhaif dan sebagainya tapi kita mau tahu cara mengamalkan hadis sampai sampai sebahagian besar daripada para alim ulama pun mereka bukan hanya apa mereka bukan hanya apa nama boleh kita katakan mereka bukan hanya terus kalau ni hadis dhaif terus dia buang dan terus terang saya mengatakan saya belum pernah jumpa seorang ulama yang walaupun itu hadis daif tapi ulama ni jawab, apa ini daif tak boleh tak boleh pakai buang ada kalanya hadis daif tu nak pakai ada cara dia pakai para jemaah ha, ini kalau kita cakap tentang ilmu hadis lah ha, ya tak boleh suka-suka terus kita membuang hadis no tak boleh ha. kita siapa nak buang hadis hmm kita rawi ke? <gif> Kita imam nawawi ke? Kita imam Bukhari ke? Para imam-imam hadis ni mereka menyusun hadis-hadis pun di dalam kitab-kitab mereka pun ada sebahagian ada sebahagian daripada kitab mereka itu satu khas kitab itu semua hadis dhaif dia. Satu pertanyaan, kenapa dia kumpulkan hadis itu? tujuan dikumpulkan hadis tu bukan untuk bukan untuk menunjukkan kelemahan hadis bukan tapi untuk memberitahu kepada kita ini beza-beza hadis ini hadis sahih ini hadis taif tapi dia tak buang dia susun dan tertulis di dalam kitab ha ya yeah tak boleh main suka-suka. Ha, ah begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Taala. Baik. Seterusnya, pada keseluruhannya semua hadis yang tercatat di dalam kitab ini adalah hadis-hadis sahih saja. Maka kerana itu saya berharap agar kitab ini dapat dijadikan kitab pokok kitab yang penting yang dipegang kerana saya tidak menyebutkan hadis-hadis dalam mana-mana babnya melainkan dengan dalilnya sudah jelas dalam masalahnya. Tapi kenapa ada orang menyalahkan kitab Imam Nawawi? Eh, kenapa ada orang menyalahkan kitab Al-Adhkar? Senang cakap seperti tadi saya jelaskan, sebab dia tak sampai level Imam Nawawi. Dia tak sampai level Imam Nawawi. Ha, kata siapa dia sampai level Imam Nawawi kata siapa? Hmm. Siapa yang berani sekarang memperjelaskan Oh kita azkar Imam Nawawi Ada yang tak betul Saya tahu Saya lagi terer. Mana ada orang jelas Saya lagi alim daripada Imam Nawawi Mana? Mana ada orang jelaskan sekarang? Ha? Mana ada orang jelaskan? Antara ulama dengan ulama pun Mereka tidak pun boleh jelaskan ah, Engkau tak alim Aku lagi alim Tak ada Tengok Kita tengok empat mazhab ni Ya? Yeah? Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali Empat-empat mazhab Kita pernah dengar tak Antara empat-empat mazhab ni Dia kata yang kau ni tak alim Aku lagi alim Engkau ni tak pandai Aku tak pandai Eh aku ni guru kau tau aku, eh, aku ni murid kau Ada Dia punya tawaduk tu Antara satu dengan yang lain Bahkan kadang kala Mereka sering Empat-empat orang ni Dia menggunakan pendapat dia Dia menggunakan pendapat dia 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 mengambil Haa tengok Begitu cara dia Tak boleh terus main buang perbezaan pendapat tu bagus kenapa? sebab Nabi SAW memperjelaskan ikhtilafu ummati rahmatun ataupun khilafu ummati rahmatun atau kama kala Nabi SAW perbezaan pendapat ya umatku tu rahmat kata Nabi SAW jadi bila ada perbezaan pendapat bagus, kerana apa? kalau suatu keadaan yang tidak mengizinkan kita ada jalan keluarnya Hmm. Kita ada jalan keluar. Ah ha, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kepada Allah yang Maha Mulia saya memohon taufik Taubat, bantuan, petunjuk dan pemeliharaannya agar dia memudahkan segala yang saya ingin dari kebaikan serta sentiasa menerima segala rupa kekurniaan. Kemudian dia dapat mengumpulkanku dengan sekalian orang-orang yang kucintai di perkampungan kemuliaan. Ya ini di hari kiamat dalam segala macam kesenangan dan kegembiraan. Ha, ini doanya Imam Nawawi lah. Ya, memadailah Allah saja yang menjadi pendorongku dan dia. Ada adalah sebaik-baik tempat pergantungan harapan dan tiada daya dan tiada kekuatan melainkan dengan pertolongan Allah Maha perkasa Maha bijaksana apa yang dikehendaki Allah yang berlaku tiada kekuatan melainkan dengan Allah aku bertawakal iaitu siapa Imam Nawawi rahimallahu taala bertawakal hmm Imam Nawawi rahimallahu taala bertawakal bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala aku berlindung kepada Allah taala aku memohon bantuan kepada Allah aku menyerahkan segala urusanku kepada Allah aku serahkan di aku serahkan di bawah jagaan Allah agamaku diriku kedua ibu bapaku segala Saudara maraku, teman taulanku dan sekalian orang yang me yang membuat baik kepadaku dan sekalian kaum muslimin dan semua yang telah membuat budi dan berjasa kepadaku dan kepada mereka yang tersebut tadi dari hal urusan akhirat dan dunia kerana Tuhan yang maha suci itu apabila diserahkan kepadanya sesuatu niscaya dipeliharanya dan dia pula adalah sebaik-baik pemeliharaan amin allahumma amin selesai kita daripada bab muqaddimah ataupun pendahuluan Imam Nawawi rahimallahu taala berkenaan tentang kitab al-azkar yang ini maka seperti tadi saya jelaskan kalau ada waktu kita akan baca sedikit bab permulaan dalam kitab Imam Nawawi iaitu kitab al-azkar ini kita ambil barakah daripada kitab ini sikit ya para jemaah sekalian kita baca sedikit bab yang pertama ini ya insya-Allah sekarang dah jam berapa dah sekarang sekarang jam 8 8 ya hampir-hampir 8.30 tak apa kita teruskan sikit sampai ke 8.45 ah ha, insya-Allah ya baik bismillahirrahmanirrahim bab yang memperjelaskan tentang ikhlas dan niat baik dalam segala amalan ya bab ikhlas dan niat yang baik dalam segala amalan. Baik. Apa dia jelaskan? Niat yang baik akan mencetus keikhlasan. Ha ya. Kita nak menuntut ilmu mesti ada niat yang baik, niat yang betul. Tuntut ilmu bagaimana niatnya yang baik? Tuntut ilmu kerana Allah menyebarkan ilmu pun kerana Allah. Senang cakap kita nak ibadah-ibadah dengan cara betul. Ibadah kerana Allah. Kerana kalau kita buat kerana Allah, maka akan kita mendapatkan sifat keikhlasan dalam dalam ibadah tersebut. Dan apabila ikhlas telah meliputi hati, akan lahirlah, ya, akan nampaklah amalan-amalan kebajikan baik yang zahir maupun yang batin. Ya ini yang tersembunyi seperti mana Allah subhanahu wa taala berfirman, Wa ma umiru illa liya'budullaha sesungguhnya aku memerintahkanmu Ayat yang keberapa? Ayat yang ke-25 Eh, ayat apa? Uh, nama? Uh, Surah al yang uh, Juz' 30 Allah, melainkan Allah, dan tidak menyembah diperjelaskan wama umiru dan tiadalah mereka diperintahkan iaitu ya iaitu manusia-manusia tersebut ya illa kecuali liya'budullaha ya kecuali melainkan kerana mengabdikan diri liya'budu Imam Nawawi artikan mengabdikan diri maksud mengabdikan tu menyembah ya liya'budullah menyembah kepada Allah ya orang yang beribadah kepada Allah menyembah kepada Allah berarti dia menyerahkan jiwa dan raganya kepada Allah jadi dia itu adalah hamba Allah maka perlu faham baik dia orang alim orang kaya ya orang apa nama ya orang ada pangkat ya orang terkenal dan sebagainya semua kita ini dan termasuk diri saya juga adalah hamba Allah. Hamba Allah. Nah. Jadi bila kita mengaku yang kita ini hamba Allah, barulah mukhlisina lahuddin hunafa. Ya, dalam keadaan berikhlaskan agama kepadanya sepenuh tulus hati. Ah gitu dia para jemaah yang dirahmati Allah taala ya dan Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi Imam Nawawi mendatangkan lagi la yanalallahu luhumha wa la dima'uha walakin yanaluht taqwa minkum dalam surah al-hajj ya Tiada akan sampai daging kurban dan tiada juga darahnya kepada Allah tetapi yang sampai itu ialah takwanya kamu. Ah ha, tu dia. Maksudnya apa para jemaah sekalian? Ah ha, kita sebut tentang kurban ni ya. Ayat ni pula hari ni keluar tentang eh, Imam Nawawi ya. Maksud kurban ni macam mana para jemaah sekalian? Maksud kurban di sini adalah ibadah. Ah, ha, ya Nanti insya-Allah saya akan saya akan cerita sedikit sebanyak berkenaan tentang korban lagi nanti insya-Allah pada jemaah sekalian ya. Ha cuma waktu tu bila tak tahu dah. Tengok nanti macam manalah ya. Ha, nanti insya-Allah nanti saya ha, mungkin saya ambil satu hari ya, mungkin kita mungkin kita buat nanti insya-Allah kita kita kongsi bersama lah ya ha, tentang tentang ibadah korban dan sebagainya pada jemaah macam mana terjadi ibadah korban dan itu dan ini nanti insya-Allah saya kongsi bersama dengan para Jumaat sekalian ya. Ha, bila tu Ustaz, ha, nanti saya cari waktu, nanti saya umumkan dekat Facebook eh. Ya. Ha, yeah? <laughs> yeah? Jadi ha, kita dah sampai ayat ni. Ya, yeah? diperjelaskan apa? Korban tu maksud korban ya eh, Maksud kita melaksanakan korban tu berarti apa? Kita melaksanakan perintah Allah Ta'ala Kita memperdekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Ya, yeah. Jadi bila kita melaksanakan ibadah korban tersebut Jangan pula kita menyangkakan apa? Menyangkakan uh, Tengok Aku kaya lah Kau korban apa? Oh, aku korban kambing je Aku korban apa Kambing lah Seratus ekor lah Wow hmm. Ya Yang ini pula apa ha, Tengok aku korban lembu Berapa Engkau berapa korban lembu Seekor Aku sepuluh ha. lah Orang buat macam gini Pahala korban dia gone Habis Habis Ya yang masuk korban tu adalah apa? Dia melaksanakan ibadah korban sesuai perintah Allah Subhanahu Wa Taala dan dengan dia melaksanakan ibadah korban tersebut, dia dapat memperdekatkan diri dia kepada Allah Taala. Arti ya, dalam bahasa Arab disebut apa? Disebut udhiyah. Ah, ha, itu korban para jemaah sekalian. Ya. Dengan dia bertakarup mendekatkan diri pada Allah Subhanahu Wa Taala. begitulah dia ya baik berkata ibnu abbas radhiyallahu anhu ibnu abbas ibnu abbas siapa para jemaah sekalian ya ibnu abbas adalah apa sayyidina abdullah bin abbas ha, selalu di apa para alim ulama kalau ada hadis yang diriwayatkan daripada sayyidina abdullah bin abbas ataupun ibnu abbas selalu mereka jelaskan apa radhiyallahu anhu apa arti radhiyallahu anhu moga-moga Allah taala meridai meridai kedua-duanya ya tadi saya sebut nama dia ya Sayyidina Abdullah bin Abbas Abdullah ni sepupu Nabi Abbas pak cik Nabi Abbas bin Abdul Muttalib hmm. ya pak cik Nabi Abbas Muha ya? Sayyidina Abdullah ni adalah apa? Adalah sepupu Nabi. Sebab itu dijelaskan apa? Radiyallahu anhumah. Moga-moga Allah Ta'ala meridai ke atas kedua-duanya Haa Ya Maksudnya berkata Ibn Abbas radhiyallahu anhu maksudnya ialah niat baik yang ini yang kamu simpan di dalam hati kamu kerana itulah saja yang dihargai oleh Allah Subhanahu Wa Taala niat yang baik simpan dalam hati maksud simpan dalam hati itu apa ya jangan tunjuk tunjukkan orang ya Jangan tunjuk-tunjukkan orang. Ha. Orang panggil. Katakanlah dia baru balik Mekah. Ya, ha? orang panggil. Hasan. Hasan, dia buat bodoh je. Orang panggil dia. Haji Hasan. Ha, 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 ha. Oh, haji. Oh, yosh. Orang panggil dia. Hasan. Hasan, dia buat bodoh. Je. Orang panggil dia. Ustaz Hasan. Oh, yo, yes, oh. Yes. <Sekara> This is wrong, wrong, wrong Tak boleh para jemaah sekalian Simpan dalam hati ha, ya. Simpan dalam hati ha, Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala ha, ya. Saya belum pernah dengar lah para jemaah sekalian ya. Orang yang habis menuntut ilmu Bila dia mengajar ya. Ha, dia dapat sijil ustaz dan saya pun belum pernah dengar orang yang balik daripada haji ya dia dapat sijil ah ha, sekarang sah lah nama awak haji hasan <tik> tak ada tak ada Pak Jumaat tak ada ya ha saya pun tak minta orang panggil saya ustaz kalau boleh tak mau panggil ustaz bahaya buat jemaah sekalian hmm baik dijelaskan lagi sebuah riwayat daripada Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda innamal a'malu binniyat ini hadis popular ah ha, ini pun uh, kalau kalau kita baca dia punya hadis ya dia punya hadis secara komplit yang meriwayatkan hadis ini panjang ha, jadi sebab itu apa Imam Nawawi dia menjelaskan sahabat yang paling dekat sekali yang meriwayatkan hadis ini daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ha, di, dalam hadis ni diperjelaskan apa? Ha, ini hadis paling popular. Kenapa dijelaskan popular para jemaah sekalian? Mana-mana para alim ulama apabila mereka nak memulakan sesuatu, nak karang kitab ke apa saja, pasti mereka akan menggunakan hadis ini. Kerana hadis ini Ah ha, nanti kita tengok arti daripada hadis ini. Apa dia maksud dia? Innamal -al -al berkata diriwayatkan daripada Saidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu Saya rasa kita tahulah sedia ya. Kita tahulah sedikit sebanyak para jemaah sekalian tentang siapa itu Saidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu Ha ya. Diperjelaskan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda innamal a'malu bin niyat wa innamal likulli imrin ma nawa Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa ila ma hajara ilaih artinya apa para jemaah sekalian ya innamal a'malu binniyat ha hanya senya ataupun sesungguhnya semua perbuatan itu mestilah dengan niat Ya, semua perbuatan mesti dengan niat. Kita nak sembahyang kita sebut usolli fardal maghribi Kita nak zakat pun sama, ya. Saya zakat, ha, ya dan eh, kita nak buat ibadah korban pun sama. Saya me, saya korban kambing. Ha, kan niat tu niat. Niat tu para jemaah sekalian, ya. Niat sampai-sampai pentingnya niat para jemaah sekalian. Sebahagian dari para alim ulama ada me, apa nama memperjelaskan contohlah ya contoh seperti kalau orang itu nak nikah ya orang itu nak uh, nikah ada sebahagian daripada para alim ulama salah satu daripada guru-guru kami Allah yarham Habib Sa'ad Al Idrus radhiyallahu an beliau ada menyusun niat nak nikah ni ada 40 macam niat yang lebih baik bila orang nak nikah ni dia dia baca tu 40 niat tu semua sebab apa? Nikah bukan perkara main-main. Nikah ni ibarat kita bersumpah kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang kita mengambil perempuan ini. Begitu juga yang si perempuan ya bila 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 walinya nikahkan ber, berarti apa? Perempuan ini ibarat dia bersumpah kepada Allah Taala dia terima lelaki ini sebagai suami dia. Dia akan patuh dan taat setia kepada suaminya. Begitu juga si lelaki ni. Dia terima si perempuan ini sebagai istrinya. Dengan nama Allah. Maka dia perlu jalankan tanggungjawab dia. Sebagai seorang suami. Dia perlu jalankan tanggungjawab dia. Sebagai seorang isteri. Dan tak boleh menyeleweng. Sebab apa? Itu maksud nikah. Itu maksud nikah. Dia merupakan apa? Syariat agama Islam. Yang mana Allah Ta'ala turunkan. Bukan untuk main-main. Hmm. -main. Sebab tu kadang-kadang yeah, Kita tengok yeah, Orang nikah zaman sekarang ni macam Tak ada feeling tak ada apa Ya, yeah, memanglah happy nikah Tapi dia punya tanggungjawab tu Very important Berat Responsibility Very big responsibility Tapi orang zaman sekarang main-main Suka-suka Maksud saya main-main tu Ya yeah, Tahu-tahu kita dengar Dia dah nikah Tahu-tahu kejap lagi kita dengar Dah cerai dah Eh hey, Tak boleh main-main Begitu juga dalam ibadah apa sekalipun Niat kita mau betul Untuk apa niat kita ni? Ha. Untuk apa niat kita? Ha. Ya, saya kongsi dengan para jemaah sekalian ya? Ha. Semenjak semenjak kita dekat Singapura ni Masjid tutup gara-gara COVID ya? Cuma boleh kita pergi masjid untuk solat lima waktu saja Dan saya tiap-tiap hari saya mengadakan live streaming ya? Untuk apa para jemaah sekalian? Niat saya saya mengajar dan juga saya belajar sebab bila saya baca kita saya pun belajar juga oh begini maksudnya begini maksudnya begini maksudnya begini maksudnya ha ya biar orang sikit ke orang banyak ke nak ikut ni live streaming ke dia nak share ke tak nak share ke biarlah tak apa ya tak jadi masalah ha ya tak jadi masalah ya ha. orang nak bayar ke tak nak bayar ke ya orang nak ya orang nak apa sekalipun biarlah saya tak pernah minta apa-apa para jemaah sekalian nah ha. begitulah dia sini sini ha. dia diam duduk dia diam ha. niat kita kena betul para jemaah sekalian kalau niat kita tak betul tak boleh ha ya dan dijelaskan lagi apa? Dan hanya senya setiap amalan manusia itu dikira apa yang diniatkan. Wa inna malikul limriin manawa. Ah, careful, careful, wajah. Careful, careful, careful. Ah, okay, dah. Bye. Ya, yeah? apa maksudnya? Wa inna malikul limriin manawa. Okay, bye bye. Okay, dah masuk bilik. Okay, good boy. Minta maaf pada jemaah sekalian. Advertisement sikit. Yeah. Ah, ya. Yeah? Okay dan hanya senyap ataupun sesungguhnya setiap amalan manusia itu dikira apa yang diniatkan. Maksud dikira apa yang diniatkan tu bagaimana para jemaah yang dirahmati Allah, hmm. ya. Kalau dia niat untuk melakukan perkara yang baik, maka dia dapat pahala. Perkara yang baik. Kalau dia niat untuk melakukan perkara yang tak baik, maka dia akan dapat setimpal dengan apa yang dia niat. Ha, hmm. tu dia. Barang ya, maka di sini Nabi SAW kasih kita contoh. Satu contoh yang kerana Allah dan kerana Rasul. Lagi satu contoh bukan kerana Allah, bukan kerana Rasul. Baik kita tengok. Nabi SAW menjelaskan apa lagi? فَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ فَهِجْرَتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ hmm. Barang siapa yang hijrahnya diniatkan kepada Allah dan kerana Rasul, maka hijrahnya adalah kerana, adalah kerana Allah dan kerana Rasul kepada Allah dan kepada Rasul maksudnya apa para jemaah sekalian barang siapa yang niat untuk buat sesuatu kerana Allah dan kerana Rasul ikhlas kerana Allah dan dan kerana Rasul maka dia akan mendapatkan pahala ganjaran yang benar-benar kerana Allah dan kerana Rasul ya jadi awak ibadah ni buat apa? Saya ibadah ni kerana saya merasakan ini merupakan tanggungjawab kita sebagai hamba Allah Taala. Kita wajib taat pada Allah Taala, ya, ha, mengikuti ajaran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka kita akan dapat ganjaran sebesar itu. Ya. Macam mana pula kalau orang itu dia beribadah tapi ibadahnya itu bukan kerana Allah, bukan kerana Rasul. Apa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda? Wa man kanat hijratuhu ila dunia dan barang siapa dia berhijrah bukan kerana Allah kerana Rasul tapi apa kerana keduniaan kepentingan dunia ya yeah. ya yeah. lid dunia yusibuha kata Rasulullah SAW ya yeah. lid dunia yusibuha iaitu kepada dunia yang hendak ia capai hmm ya yeah. Dia buat sesuatu kerana dunia yang kerana dunia yang dia nakkan dunia. Maksud dia nakkan dunia ya mungkin dia buat sesuatu ini contoh dia tolong orang. Untuk apa dia tolong orang? Biar satu dunia tahu aku lah tolong orang. Ha contoh dia begitulah. Ha contoh dia begitulah para jemaah sekalian. Ha dia dan di, ataupun dan nama asal juga au imraatin yang kihuha ataupun dia buat sesuatu itu kerana wanita yang hendak ia nikahi eh tadi usah cakap nikah di kan hukum Allah taala ya maksud dia berhijrah itu bukan kerana Allah jadi dia nikah pun bukan kerana Allah kerana apa oh, perempuan ni cantik ah dia ada harta ah aku mesti dapatkan dia sebagai isteri aku. Jadi kalau aku dapatkan dia, tengok orang bilang, "Wah, bini kau lawa eh." Wah, kau dapat wah, kau kaya eh. Ha, tengok para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Maka Nabi Muhammad SAW jelaskan apa? Fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Maka Hijrahnya itu adalah kepada apa yang diniatkan hijrah itu. Jadi, senang cakap maksud apa? Dia hijrah kerana apa? Kerana untuk kerja dunia. Jadi, dia dapat kerja dunia sajalah. Dia hijrah kerana apa? Kerana dia nak kahwin dengan perempuan tersebut. Jadi, dia dapat kahwin sajalah. Habis itu tapi bagaimana Setelah dia Bernikah dengan perempuan tersebut Haa Hidup dia aman ke Tak aman ke Berkat ke Tak berkat ke Ada anak ke Tak ada anak ke Dan sebagainya lah Ya Macam mana Haa itu tak tahu lah Kenapa boleh tak tahu Sebab niat dia Sudah tak betul Ini Rasulullah Kasih contoh Para jemaah sekalian Ini Rasulullah Kasih contoh Hmm ada juga orang tanya kenapa Rasulullah kasih contoh dengan apa dengan orang perempuan ha, satu diperjelaskan memang orang perempuan ini dia adalah perhiasan untuk orang laki-laki tapi perhiasan yang dimaksudkan untuk orang laki-laki adalah orang perempuan ini perhiasan untuk laki-laki beruntuk untuk bertakwa kepada Allah ha. jadi yang dinamakan orang perempuan ini, ki, ya lumrah lelaki akan ada perasaan kepada orang perempuan dan orang perempuan pasti ada perasaan kepada lelaki. Ha, jadi ibarat bagaimana orang perempuan adalah tempat lelaki itu ber, eh, ...isteri itulah tempat suami bercocok tanam. Ha, tapi ada kalanya ya bercocok tanamnya ada cobaan. Ya, seperti kalau awak tanam sesuatu atau oh, tanam bunga ke, tanam tanam padi ke, tanam apa ke. Ya, mungkin dalam satu standan pisang tak semuanya okey. Nanti ada yang tak okey. Ah macam tulah. Ya, macam macam gitulah sebab itu perlu untuk kita apa? Tahu cara untuk memilih. Tahu cara untuk menanam. Hmm. Agar supaya bila kita pilih, kita tanam dalam lingkungan ridanya Allah Subhanahuwataala kalau dalam lingkungan ridhonya Allah Subhanahu Wa Taala walaupun ada cubaan apa sekalipun ya kenapa awak menuntut ilmu sebab apa saya kalau tuntut ilmu ni ini kalau saya belajar dengan Ustaz ni wah saya nanti akan jadi lebih alim dari Ustaz Hasan Ustaz berapa macam mana apa ah, pasal kau mengajar ni uh, Ustaz kenapa Ustaz mengajar tiap, tiap hari Biarlah saya mengajar tadi Jadi jadi orang ramai boleh tengok live streaming Orang tahu saya Ustaz Saya orang alia besar ha, Ini niat tak betul para jemaah sekalian Ini niat tak betul Jadi apa? Niat tak betul macam ni ha, Tak ada pahala dia dapat Dia dapat telur busuk je Busung ha, ya? Penat-penat diri lah dia ah, ha, ya? Ya? Dia dapat penat-penat saja para jemaah sekalian ah, ha, Ini yang kita tak mahu kita mau tu bagaimana dalam lingkungan yang diridai oleh Allah taala jadi kalau diridai oleh Allah taala tenang kita kalaupun ada cobaan tapi Allah yang akan membantu Allah akan beri jalan keluar ah ha, begitulah dia yang dimaksud dengan hadis nabi salat hadis nabi sallallahu alaihi wasallam yang dijelaskan oleh imam nawawi Ar rahimallahu taala mm Baik para jemaah yang dirahmati Allah aa, Jam pun dah menunjukkan 8.50 dah bagi jemaah sekalian ya Alhamdulillah kita dapatlah sedikit sebanyak ya Membaca kitab Al-Azkar Imam Nawawi Rahimallahu Ta'ala Yang sangat-sangat baik ya Kitab Al-Azkar ini Dan nanti insya Allah kita akan pergi Kita akan baca lebih lebih banyak lagi ya Dan mudah-mudahan kita mendapatkan kita mendapatkan keberkatan daripada bacaan kitab Imam Nawawi kitab Al Azkarnya Imam Nawawi rahimallahu taala amin Allahumma amin baik para jemaah yang dirahmati Allah uh, saya cukupkanlah di sini uh, kita punya pengajian ya dan insyaallah kita akan sambung kembali kitab Al Azkar kita pada minggu hadapan insyaallah ya pada minggu hadapan insyaallah um uh -huh. Baik, sekiranya kalau para jemaah ada apa-apa pertanyaan nak tanya, boleh para jemaah tanya saya melalui melalui Facebook Majlis Rasulullah ya ataupun aa, para jemaah ada Facebook saya ya, Hasan Saifur Rijal ya. Ha, cuma Facebook saya ni aa, bolehlah ya, boleh tak apa ya. Ha, kalau para jemaah ada apa-apa nak tanya, ya silakan. Boleh insya-Allah nanti mana yang mampu saya jawab, saya jawablah ya. Tapi kalau mana saya tak mampu nak jawab tu minta maaf lah banyak-banyak. Kira itu Aa, saya tak tahulah nak jawab kita tak pandai para jemaah sekalian ya Aa, dan juga lagi satu kalau sekiranya para jemaah ada ya saya masih buka lagi registration untuk korban para jemaah sekalian ya sesiapa kalau ada Uh, berminat untuk melaksanakan korban di Indonesia, melaksanakan korban di Malaysia, ya bolehlah ya, para jemaah hubungi saya, ya di apa nama boleh WhatsApp saya, ya di nombor handphone saya 8444 7405. Ah ha, gitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Baik saya cukupkan sampai di sini pengajian kita dan insya-Allah kita akan jumpa pada minggu hadapan insya-Allah. Dan besok insya-Allah jam 7.45 kita akan mula pengajian kitab pengajian kitab Uh, apa, uh, kuliah Hadis, ya Kuliah Maghrib, kitab kitab Hadis Imam Nawawi, yaitu ya, kitab Riyadus Salihin, anjuran Masjid Al Abd Razak, ha, ya anjuran Masjid. Al Abdul Razak insya-Allah besok jam 7.45 ya. Baik, terima kasih para jemaah sekalian. Kita tutup dengan kita sama-sama membaca doa seperti mana yang saya dah jelaskan sesiapa kalau berminat ya untuk dapatkan doa penutup majlis dan doa pembuka majlis ya boleh para jemaah WhatsApp saya 84447405 ataupun kalau para jemaah berminat untuk mendapatkan ya kitab-kitab zikir ya kitab-kitab setiap selepas waktu sebelum sebelum masuk waktu yang disusun oleh tuan guru Sayyidil Imam Al Habib Umar bin Hafid ya kitab namanya kitab Khulasah Madad boleh para jemaah WhatsApp saya di nombor handphone saya 84447405 yang telah diterjemahkan ya insyaallah saya akan kongsi bersama dengan para jemaah sekalian bismillahirrahmanirrahim rabbana fa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih لنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل الكتر أنثى وذكر ربي وفقنا وفقهم لما ترتدي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخي الأذكياء لما نهزى بخير ونقفى كل شهر ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقرى بالرضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى مصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الأهل الكرام الشرفاء وعلى الصحب مصابيه الغرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل لكل عوبة واستر لنا العورات وامن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولدينا والاهل والاخوان وسائر الخلان وكل ذي محبه او جيره او صعبه والمسلمين اجمع امين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نأظى بكل سولي بالمصطفى الرسول نأظى بكل سولي بالمصطفى الرسول نأظى بكل سولي صلى وسلم ربي عليه عند الحب وآله وصحبه عداد تشيي الصحب والحمد للإله في البدء والثنائي سبحان ربك رب العزة <تكتشكه> عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سكين ترمى مهن ماف أتا وبالله توفيق والهداية وبالرضا والعناية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته